Korang tengok video tadi aku spray kereta. Nampak macam okey, tapi sebenarnya tak okey. Korang jangan cuba buat benda ni kat rumah. Benda ni akan makan diri korang juga. Dia akan rosakkan cat korang. Jangan buat benda tu kat rumah. Spray tin dengan cat kereta tu tak geng. So korang kena gosok sampai clear betul lah. So dalam video kali ni aku nak beritahu yang memang aku dah habiskan dekat 2 hari nak buang cat yang aku dah lukis kat kereta aku tu. Aku nak beritahu yang aku bukan seorang tukang cat profesional. So korang kena tanggung sendiri lah kalau tak jadi ke apa Aku just tunjuk je macam mana aku spray kereta aku. Okay, apa pun korang enjoy video ni. Okay, dalam video kali ni aku nak tunjuk kat korang macam mana nak sanding kereta aku. Penelma random orbital sander. Dia pusing. Sambil tu dia gosok. So ni kita basuh. Aku ada unbox malam. Kita basuh. Kalau korang nak buat kat rumah, korang kena ada barang-barang yang cukup lah juga. Korang kena prepare lah awal-awal benda-benda ni. Kita start dengan 320 dulu. Kita pasang macam ni. Lepas tu kita gosok. Bismillahirrahmanirrahim. Dan aku pun ada masa yang banyak, masa PKP lockdown ni kat rumah ni. So aku memang dah plan siap-siap lah. Aku dapat tahu je lockdown, aku terus order barang. Dan barang tu bila barang sampai, next week ni aku terus start gosok lah kereta, sanding terus. Bumper gua dah sampai. Teo. Baik. Setelah seminggu lebih ke 2 minggu macam tu lah aku order. Baru sampai. Okay guys, hari ni aku nak unbox bumper. Aku order kat Shopee. Tapi ni bukan unbox semuanya, ni unplastik. Aku pakai gunting. Gunting buat apa? Mainstream sangat. Bosan lah. Baru best function. Tak boleh pula guys. Ni ada. Ni. Okey. Oh, letih tu. Baru separuh kereta guys. Baru bonet depan, fender tepi sikit, dekat bawah ni. Leceh tu, nak buang ni. Ini. Tu ni sikit, sini sikit. Masih banyak lagi lah. Kena gosok. Meninggal. Letih tu, letih.
Okay, proses menggosok ni memang leceh gila, memang berkecah gila. Memang ambil masa kau punya. So korang jangan buat benda ni kat rumah Okay, kita kena gosok bumper pakai kita basi. Ni sekarang pakai 320. Okay, ni kita basi kita 320 dengan sanding block. Aku dry sanding je sebab aku nak nak matikan colour kat sini supaya nanti bila cat melekat warna dia. Okay, sekarang dah pukul 11 malam. Aku nak buka bumper dulu. Sementara nak gosok ni, so aku buka lah. Okay, kalau tengok tadi aku gosok-gosok bumper hitam dulu. So sekarang aku nak buka bumper ni dan buka apa yang boleh lah. Lepas tu aku nak masuk tidur. Itulah, sebab esok nak kawan. Sekejap. Assalamualaikum guys. Ini hari kedua untuk vlog yang ke-8. Okay, kita tengok belah sini. So ni ada video aku semalam. Jom kita pergi depan sikit. Lepas tu sini aku gosok sikit dengan set skirt ni. Bumper pun aku dah masuk. Hari ni tengok aku nak membuka-buka lah. Aku nak buka lampu belakang. Jom kita tengok. Okay, sekarang hari yang ketiga untuk proses ni proses sanding, menggosok. So hari ni hari ketiga aku menggosok. Aku buat satu video memang khas untuk sanding saja. So ada 3 hari atau 4 hari. Semalam aku gosok sebelah sini dah hampir siap lah. Belum habis gosok lagi. Sini almost there lah. Belum spray lagi. Belum gosok. Jom kita menggosok. Hari pun sudah gelap. Okay, hari ni aku nak unbox cat base coat. Color apa? Color. So aku nak unbox. Jom kita tengok. Aika AK6000. Dia punya code number B. Dalamnya ada 2 liter. Tak tahu cukup ke tak.
Okay, aku rasa aku tak dapat nak tunjuk semua sebab aku cuba limitkan satu video aku dalam 10 minit. So, korang kena stay tune lah, korang kena tengok video seterusnya. Aku akan gantung video ni kat CD, kat part ni. Aku takkan beritahu warna apa aku akan cat dalam video ni. So, korang kena stay tune. Korang kena subscribe aku. Korang kena tunggu video seterusnya. Next video aku akan beritahu warna apa aku spray. Okay. Apa pun jangan lupa like, subscribe dan komen. Kalau boleh share sekali.